السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة باللسان يفقه قولي أما بعد. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah puji dan syukur bagi Allah Selawat dan salam ke atas Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Dan juga atas ahli keluarga baginda Para sahabat baginda Para pengikut baginda Yang setia di atas sunnahnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hari ni kita baca dari surah Al-A'raf. Ayat yang kita nak baca iaitu ayat yang ke-8. Pada muka surat 181 muka surat pertama semalam kita dah baca satu muka surat tapi tak habis terjemahan dia hari ni kita sambung bermula dari ayat 8. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ ولقد مكناكم في الارض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكه ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين Baik <coughs> Pendek saja ayat-ayat hari ini Akan tetapi uh, Maknanya sangat besar Ayat ke-8 dari surah Al-A'raf berbunyi wal waznu yawma idzinil haqq. Makna kalimah al waznu. Makna kalimah al waznu. Al waznu ni adalah timbangan. Al waznu adalah timbangan. Al waznu yawma idzin Yauma idzin pada hari itu. Pada hari itu ialah hari akhirat. Hari itu maknanya hari akhirat. Al haqqu maksudnya benar. Bali jadi bila kita sambung wal waznu yauma idzinil haqq. Timbangan pada hari tersebut adalah benar. Apa maksud timbangan di sini ialah al-mizan Disebut dalam bahasa akidah adalah al-mizan Mizan ialah timbangan Mizanul amal Timbangan itu pada hari tersebut adalah benar eh? Benar di sini apa maksud benar Okey Benar di sini banyak maksud lah okay. Pertama Benar ni Menunjukkan Ada sungguh Wujud Wal waznu Yawma idhinil haqq okay. Mana ni eh. Hilang lah Banyak sangat ni Eh, tak ada. Hilang pula saya cari ni. Tak ada dah. Keluar habis benda lain ni. Ni Eh? Kejap, Tadi saya dah save dah. Ha, so ya aku keluar juga ni. Ha, nah, ya Sorry, sorry, sorry. Hilang dah pula ah. Ha? Uh, apa kita back to Quran Ha, saya save tadi tapi keluar benda lain. <laughs> keluar soya lah pula. Hmm, dia cari soya apa. Tidak ilan ni, tidak ni anak ilan tak. <laughs> no. Cuma tadi saya dah save artikel tu saya baca. Tak jumpa, tak apalah. Tapi saya dah baca tadi. Al-waznu yawma'idhinil haq. Pertama yang benar adalah kewujudan dia. Dia adalah wujud. Yang kedua Al-Haq di sini adalah benar Itulah hakikat Hakikat ni maknanya Dia ada dua cepen, cepen. bahasa kita juga. dua. cepen ni adalah dua bekas Ataupun dacing. eh? Dacing. Macam dacing Macam dacing Macam timbangan yang ada dua Dua apa tu Alah Mudah kita tengok Tengok lamba, gambar barisan nasional lah gambar dacing tu lah ha, gambar dacing alat timbang, alat timbang tu kita panggil dacing dacing tu maknanya ada dua timbangan kalau zaman sekarang ni kita timbang tu kilo ya timbang kilo ya ha, satu satu apa satu mangkuk ha, kalau dulu dia ada dua mangkuk tu kalau kita panggil cepe dalam bahasa Kelantan saya tak tahu ni mungkin bahasa surat rasanya eh ah ha, cepe juga Ha, jadi maknanya dia ada dua Macam dulu kita nak timbang satu kilo Kita letak besi pemberat satu kilo Kita pun letak berah kat satu kilo Jadi dia pun akan jadi sama ha, Itu nak mana ha, Timbangan Jadi dalam hadis Nabi SAW menyebutkan Mizan ni ada dua timbangan Sehingga satu timbang kebaikan dan satu lagi timbang keburukan Ditimbang tu satu timbangan kebaikan Satu timbangan keburukan Jadi akan dilihat nanti mana yang lebih berat dari yang lain Kalau berat timbangan yang baik Baiklah Kalau berat timbangan yang buruk Buruklah Maksudnya apa? Dia adalah al-haq hakikinya timbangan ha. Makna yang ketiga Setelah pada wujud Hakikat al-haq juga di sini maknanya yang benar iaitu tidak zalim. Tidak zalim. La yudlamu la yadhlimu ta'ala ahadan. Pada hari tersebut timbangan itu benar, yakni tidak tipu. Tak ada kata timbangan tu uh, boleh hjaz kalau kita kata nak tipu timbangan tak ada la yadhlimu la yuzlamu ahada tidak dizalimi seorang pun okey tidak dizalimi seorang pun jadi maksudnya apa? timbangan tu ada wujud dan dia adalah hakiki bentuk timbangannya kemudian dia adalah apa tu tidak berlaku zalim padanya Berapa saiz timbangan dia? Besar mana neraca ni? Ha. Nak timbang amalan seorang tu Puluhan tahun Seumur hidup Besar mana timbangan? Atau sebelum kita cerita besar dia tu Apa yang nak ditimbang? Haa dalam Quran pertama akidah terhadap al-Mizan adalah disepakati bahawa akan wujudnya timbangan sebab dia datang dalam Quran, datang dalam hadis tentang perkara tersebut. Bukan ayat yang pertama bukan, bukan ini ayat yang pertama kita baca. Sebelum daripada ni pun kita dah baca Tapi banyaknya dalam cerita surah-surah pendek yang dulu-dulu Di mana Allah subhanahu wa ta'ala sebut apa? فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي wa amma وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَوِيَةِ وَمَا adra kama هِيَةِ نَارٌ حَامِيَةِ Dalam surah Al-Qari'ah الله تعالى اسبوع فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى يقول الله يقول سبحانه وتعالى ونضع الموازين القسط لِيَوْمِ القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال min من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين Anak banyak ayat-ayat cerita tentang timbangan ini. Jadi kita flashback balik apa itu timbangan. Jadi ringkasnya saya dah sebut tadi realiti apakah yang akan ditimbang. Ha, apakah yang akan ditimbang. Pertama apabila merujuk kepada nas-nas yang ada ada tiga perkara yang akan ditimbang yang pertama al-a'mal amalan itu amalan amalan yang akan ditimbang tapi macam mana amalan tu nak ditimbang ha. kita baca Quran kita sedekah itu amalan kita kita buat baik kepada orang tua itu amalan kita macam mana amalan tu nak ditimbang Tidak berkata uh, Ibn Abbas ataupun sebelum tu duduk duduk, duduk. jangan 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 dah jalan abi nak ngajar dia kata qila al a'mal wa in kanat a'radan illa anna Allah ta'ala yuqallibuha yawm al qiyamati ajsama walaupun amalan tu tidak nampak tidak tidak panggil bukan dalam bentuk fizikal sekarang ni tetapi pada hari akhirat Allah Ta'ala akan jadikan dia dalam bentuk fizikal. Seperti dalil ayat dan hadis yang sahih bahawa surah al-Baqarah dan Ali Imran akan datang pada hari kiamat ka'annahuma ghamamatani ka'annahuma ghamamatani seperti kedua-duanya itu ghamamatan dua awan awan yang menaungi atau ghayaayatan atau naungan kalau naungan ni uh, disebut naungan yang lebih rendah daripada awan ghayaayatan ni naungan yang lebih rendah daripada awan yang melindungi seperti payung ataupun seumpamanya yang digunakan untuk meneduh sang raja jadi dia datang dalam bentuk teduhan Au min tairin sawaf Ataupun Sekelompok Apa tu Burung yang Memayungi Terbangan burung tu dok terubah atas dia Seperti mana yang berlaku Kepada Nabi Sulaiman Ya okay. Jadi Ada yang kata ni Kenapa disebut tiga Yang mana satu Betulnya Awan ke Payung ke ataupun burung ha. apakah rawi itu syak ataupun ni perkataan Nabi SAW kalau merujuk kepada hadis ni adalah perkataan Nabi SAW tapi kenapa dia ada tiga perkara boleh jadi merujuk kepada sifat orang yang membacanya ha. sebahagian ulama tafsir menyebut kerana berbeza sifat bacaannya maka berbezalah sifat fizikal yang datang. Kalau dia baca sekadar baca tak faham. Kemudian datanglah dalam bentuk awan jauh daripada dia. Kalau da kalau dia baca dan faham, maka datang bentuk naungan yang lebih dekat kepadanya. Kalau dia faham, baca, dia baca, faham dan mengajarkannya, maka dia datang dalam bentuk burung yang memang mengelilingi dia lah ataupun memayungi dia tu dekat sangat dekat dengannya wallahu taala alam tapi yang penting hadis ni merujuk kepada hadis ni menunjukkan bahawa amalan yakni bacaan surah baqarah tu surah baqarah yang kita baca tu nah, datang dalam bentuk fizikal jadi inilah yang akan ditimbang wallahu taala alam Begitulah juga dalam hadis yang lain kisah al-Quran yang mana al-Quran akan datang kepada tuannya waktu dia berada di dalam kubur. Datang dalam bentuk seorang lelaki syahibul laun, wajahnya pucat. Ha tu datang. Duduk keluar sanis. ni search nampak keluar pucat tu cari makna syahib tadi yang saya keluar mula-mula kan. Keluar pucak ter. pucat tu. Pucat tu maknanya Syahib dalam bahasa Arab Syahib Syahibul laun maknanya buka dia ni pucat lelaki tu datang dalam kubur ya, menemuinya dalam keadaan pucat kemudian tuan dia tanya man anta kamu ni siapa qala fayaqulu anal qur'an akulah al qur'an Alladhi ashar talailaka wa azma' tanaharak Yang kamu denganku berjaga malam dan siang tak minum Dan siang dahaga Mana sibuk dengan Al-Quran Tak makan dan tak minum Tak sibuk dengan quran Tak tidur malam Haa. Jadi Kenapa datang dalam wajah yang pucat Itu menunjukkan Tuan dia tu bersusah payah dulu nak baca dia Uh, jadi Quran tu datang dalam wajah yang pucat menunjukkan sifat dia dulu baca macam tu okey dalam hadis riwayat yang lain ni, uh, datang juga dalam hadis Al-Bara bin Azib dalam kisah uh, alam kubur juga dikatakan fayatil mu'mina syabun hasanul launi datang kepada penghuni kubur seorang lelaki yang baik atau cantik warnanya elok warnanya tayyibur rih harum baunya fayaqulu man anta ditanya siapa kamu lepas tu dia jawab ana amalukas salih akulah amalanmu yang salih jadi ada tiga hadis yang kita bacakan tadi, hadis yang berkaitan dengan Al-Baqarah dan Ali Imran seperti awan ataupun naungan atau burung. Hadis yang kedua Quran datang dalam bentuk pemuda yang pucat wajahnya. Dan yang ketiga lelaki yang datang dalam bentuk yang elok rupa paras, harum wangiannya dan dia adalah apa tu? amalan saleh. Jadi ketiga-tiga hadis ni menunjukkan bahawa amalan boleh ditukar dalam bentuk fizikal oleh Allah Taala. Jadi macam mana nanti amalan akan ditimbang? Tidak mustahil Allah Taala akan timbang dalam bentuk fizikalnya. Itu pandangan ataupun perkataan yang pertama. Pandangan yang kedua ataupun perkataan apa, yang kedua akan ditimbang ialah qila yuzanu kitabul a'mal ditimbang kitab amalan. ditimbang kitab amalan, yakni kitab catatan eh kitab catatan amalan. Seperti mana datang dalam hadis al-bitaqah. Hadis hadis kartu bahasa Indonesia kartu al-bitaqah ni kad pengenalan lah mudah kita kad pengenalan IC kita IC IC satu kad lah tidak tapi bitaqah ni makna satu kad sekeping dalam hadis yang sahih ni sebagaimana yang diriwayatkan oleh al-imam at-tirmidhi al imam at tirmidhi Bahawa pada hari kiamat akan didatangkan seorang lelaki dan dibawakan miliknya 99 kitab catatan amalan. Ah, ha. datang 99 kitab catatan amalan. Bila cek cek, maka diletakkan di sebelah buku. Maknanya amalan orang ni buruk. Lalu ditanya. Ne? Allah Taala tanya apakah uh, ada lagi amalan kamu apa tu sorry uh, apakah kamu dizalimi pada timbangan itu dia pun kata tak betul semua hak aku hak ditimbang tu adalah amalanku. Catatan semua tu dia yang buat. Allah Taala tanya dia, ada lagi dak amalan lain yang tak ada? Dia kata tak tahu semua ada sini belaka dah. Lalu Allah Azza wa Jalla mendatangkan satu kad. Kad itu adalah kad pengenalan mukmin, bahasa kita mudahlah. Dalam hadis tak sebut kad pengenalan mukmin. Tapi dalam hadis tu tersebut Bitaqah satu kad Yang padanya ada kalimah La ilaha illallah Padanya ada kalimah La ilaha illallah Maknanya Orang ni atas dunia dulu Dia mengucap La ilaha illallah Tapi hidup dia Buat amalan Buruk Haa Maka dia tengok satu kad nak banding 99 kitab. Dia kata fa yaqulu ya rabbi wa ma hadhihi al bitaqah ma'a hadhihi sijilat. Ya rabbi dia kata. Macam mana apa yang boleh dilakukan oleh sekeping kad ni berbanding 99 kitab. Allah Taala kata innaka la tuzlam kamu hari ini tidak akan dizalimi. Manakala ada benda amalan sekecil mana pun akan ditimbang. Maka kalimah ni mesti ditimbang berbanding amalan kamu. Ya Allah Taala kata dalam hadis ni innaka la tudlam, kamu tidak akan dizalimi. Fatudha'u tilka fatudha'u al bitaqatu fi kiffatil mizan maka diletakkan timbangan itu atau kad itu pada timbangan yang satu lagi lain daripada timbangan kitab dia 99 letak belah sana belah kebaikan okey qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatashatil asjilla maka ringanlah di apa tu Uh, timbangan kitab-kitab tadi wasaqulatil bitaqah dan berat lebih lagi berat kad tadi jadi kad tu lebih berat daripada kitab-kitab ha sebab apa sebab yang ditimbang bukan kertas yang ditimbang adalah amalan jadi kalimah La ilaha illallah tu lebih berat daripada semua amalan buruk dia itu adalah nilai kalimah. Ha. Jadi dalam hadis ni disebut bahawa ha yang ditimbang adalah kitab. Yang ketiga yang ditimbang adalah ha. Tadi amalan dah, kitab, catatan dah. Satu lagi apa? Ha. Satu lagi ialah tuan amal. Tuan dia. Orang tu. Orang tu akan ditimbang. Ha, amal tuan tu akan diambil dan ditimbang juga. Sebagaimana dalam hadis yang sahih. Tapi yang ditimbang tak kira berat dia. Bukanlah tuan dia tu kira berat dia gemuk tu. Tak. Disebut dalam hadis yu'ta yawmal qiyamati birrajuli samini fala yazinu inda Allahi janaha ba'udah didatangkan pada hari kiamat seorang lelaki yang gemuk besar, gemuk tiba-tiba letak atas timbangan Allah tidak sama beratnya fala yu fala yazinu inda Allah tidaklah dia berat di sisi Allah janaha ba'udah seberat sayak nyamuk. Mana bila dia timbang dengan sayak nyamuk pun tak tak berdegih. <tum> <tum> Thumma qara'a kemudian Nabi baca fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna pada hari kiamat orang kafir tidak akan ditimbang. Maknanya tidak ada nilai timbangan langsung. Orang kafir tak ada. Dalam hadis Abdullah ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu. Kita ingat tak hadis Abdullah ibnu Mas'ud ni? Abdullah ibnu Mas'ud ni orang yang kakinya betis kecil. Ha. Lepas tu satu hari dia panjat pokok. Kemudian bila pokok tu bergoyang, sahabat-sahabat dekat bawah ni tertawa. Jadi Nabi lalu kebetulan Nabi lalu. Nabi tengok sahabat ketawa, Nabi tengok atas tu Abdullah ibn Mas'ud. Ni. Eh? Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Ata'jabuna min diqqati saqaihi?" Apakah kamu rasa kagum atau pelik lah Kamu rasa pelik dengan kecilnya betis Abdullah bin Mas'ud. Kecik betis dia, kurus ya. Nah, betis kurus. Ni kalau betis kurus ni orang lari maraton kita tengok biasa beti kuru ha. Orang Afrika tu bila dia lari maraton, oh memang orang ni. Kalau jenis beti beketo ni bodybuilder, body builder, body beketo ni suruh dia lari maraton kali bekok kaki tu. Nah. Ha. Jadi Abdullah bin Mas'ud ni beti dia ni kecil. Jadi Nabi SAW kata Kamu pelik tak tengok betis kecil Apakah kamu pelik tengok kecilnya betis Abdullah Ibn Mas'ud Demi Allah yang nyawaku Di tangannya kata Nabi SAW Lahuma fil mizan Dua betis itu Ditimbangan mizan Azqalu min uhudin Lebih berat daripada Bukit Uhud Bila ditimbang Lebih berat daripada Bukit Uhud Uhum. Jadi dalam hadis ni menunjukkan yang ditimbang adalah tubuh betis. Betis tu berat, berarti tuan pun akan ditimbang. Sebelum ni kita kata amalan pun ditimbang, kitab-kitab pun ditimbang. Okey. Jadi tiga pandangan tu qad yumkinu al-jam'u baina hadhihi al-athar bi an yakuna dhalika kulluhu sahihan. Jadi setelah dikumpulkan Dikatakan bahawa semuanya betul berlaku Ada yang ditimbang kitab Ada yang ditimbang tuan Ada yang ditimbang amalan itu Wallahu ta'ala a'lam Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Memberatkan amalan kita Ada cara tak nak berat amalan? Ada Nak berat amalan? Buatlah amal salih nak berat timbangan buat amal soleh dan carilah dalam hadis zikir-zikir pemberat amal pemberat timbangan sebab ada dalam hadis Nabi SAW sebut tentang perkara yang memberatkan ha, mizan pertama hadis subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim Nabi kata dua kalimah ringan di lidah eh, Aa, berat di timbangan mizan dan disukai oleh Ar-Rahman. Itulah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kita tahu baca itu. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Baca ni banyak kali InsyaAllah allah memberatkan timbangan mizan. Yang kedua kalimah subhanallah walhamdulillah. Eh, tamlaul mizan memenuhi timbangan kalimah subhanallah walhamdulillah Dan kalau kita nak baca penuh pun boleh subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kemudian yang memberatkan timbangan Nabi SAW juga sebut tidak ada perkara yang paling memberatkan timbangan di hari akhirat melabihi akhlak yang baik Akhlak yang baik Jadi berakhlak ni Adalah perkara yang memberatkan timbangan eh, Akhlak yang baik Jadi semoga Allah subhanahu wa ta'ala Memberatkan timbangan Kalau ni duk relax pasal tak nampak lah. Tapi kalau dah nampak timbangan tu Berasa takut berlaku lah Akhirat ni tak tengok tu tak, tak takut Bila nampak tu baru Supaya kita dengan polis lah. Bila cerita polis buat roblox tak takut lagi. Tapi bila dah duduk dalam roblox tu. Mula dah tiba rasa bimbang dan macam-macam lah. Timbangan ni pula besar. Saiz dia. Saya tak sebut tadi. Saiz dia sama. tu. Saiz dia bersama Kita kata timbangan. Kalau kita tengok tu kecil. Ni nak timbang 99 kitab. Setiap kitab tu kita tak tahu Setiap kitab tu Maddal basar Saujana mata memandang Dalam hadis sebut tu Setiap kitab Maddal basar Sejauh mata memandang Dah nak tulis Seumur hidup ni Allahu Akbar Banyak mana Kalau LHDN tu pun Nak isi banyak dah Dah ha. ha. Sampai kita tak tahu nak isi lagu mana ha, Ni kitab catatan Apalah kita tak isi pun ada hak tolong isi Malaikat amalan kita ni Dia tu catat diary kita Satu tu jauh mata mana Ada 99 besar mana timbangan Lepas dalam hadis yang sahih juga Nabi SAW sebut Kalaulah ne, bila sebut cerita tentang Nabi Musa AS minta zikir yang istimewa dengan Allah Allah Taala kata katalah la ilaha illallah Nabi Musa kata apa semua orang sebutlah kena yang lain daripada tu tak jadi Allah Taala gambarkan kemuliaan kalimah la ilaha illallah bahawa kalimah la ilaha illallah ni kalau diletak di satu makut timbangan dan sebelah lagi letak apa langit dan bumi. Maka saya kalimah la ilaha illallah lebih berat daripada langit dan bumi. Hak berat tu satu. Hak kita nak sebutnya tadi, timbangan tu boleh timbang langit dan bumi. Sama mana dia? Ah. Ha. Timbangan tu boleh timbang langit bumi. Sama mana? Ana kalau Allah Taala letak satu timbangan di angkasa lepas tu tak mustahil lah bagi Allah ni. Kalau lah kita tak sebut itulah realitinya. Tapi nak sebutnya timbangan tu dalam hadis menyebut boleh timbang langit dan bumi. Jadi setakat kita kata ai amal aku kau nak timbang. Tak salah tanya soalan tu. Dia akan cukup untuk timbang semua amalan manusia. Besarnya dia. Jadi semoga Allah Azza wa Jalla memberatkan amalan atau timbangan kebaikan kita pada hari akhirat. Lalu Allah Subhanahu wa taala sebut faman thaqulat mawazinuhu faulaikahumul muflihun. Barang siapa yang berat timbangan amalan baiknya maka mereka itulah orang-orang yang berjaya. Wa man khaffat mawazinuhu dan barang siapa yang ringan timbangan amalan baiknya yang ni berat lagi ha buruk amalan dia ringan jadi ringan maka mereka itulah orang-orang yang merugikan diri sendiri dengan sebab mereka berlaku zalim terhadap ayat-ayat kami ha? faulaikal ladzina khasiru mereka itulah orang rugi Kanu bi yadlimun, bima kanu biayatina ayatina bima kanu biayatina ayatina dengan sebab mereka berbuat zalim terhadap ayat-ayat ka ayat-ayat kami baik walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish dan sesungguhnya kami telah menetapkan kamu dan memberi kuasa di bumi dan kami jadikan untuk kamu padanya berbagai jalan penghidupan Supaya kamu bersyukur Akan tetapi sedikitlah kamu ber, bersyukur Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah uh, Ayat ni kena sambung besok hari Ayat eh, minggu depan lah Bukan sebab tu Sebab hari ni kita kena berhenti awal Ada salah seorang daripada jemaah kita meninggal hari ni dan insya Allah akan dikebumikan pagi ini Dan dia orang minta Saya bantu pengurusan dia lah Jadi insya Allah hari ni kita berhenti Mudah-mudahan dia menjadi asbab Pada beratnya timbangan amalan kita Di hari kiamat nanti insya Allah ha, Maknanya Allah bagi rezeki Dapat dua kira hari ini lah mudah-mudahan ha, ha, Siapa yang nak kira tu Kena ha, salat jenazah hari ni insyaallah alhamdulillah dia ha, apa tu bebas covid dia dia asalnya masuk tu sebab covid tapi selepas daripada sembuh tu selepas daripada tempoh kuarantin tu masih lagi tidak tidak recover balik dia punya efek daripada covid tu sampai akhirnya dia sakit juga dan dia meninggal tapi hospital dah keluarkan surat dia free COVID lah, so dapat rezekilah untuk uh, solat jenazah dan uruskan jenazahnya nanti jadi Alhamdulillah Allah bagi rezeki itu jadi siapa-siapa nak tu tengok dalam Facebook lah nantilah Kak Abu Talha dia bagi tahu uh, pukul berapa nanti kita nak salat dan ke bumi insyaAllah pagi inilah ya, Wallahu ta'ala alam Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih aku qawli hadha wa astaghfirullahaladzim li walakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh